Okay, selamat pagi. Hari ini kita akan lihat bab 9, garis lurus. Okay, garis lurus kita tahu kita boleh lurus. Ini bukan garis melengkung kan? So, ini masih dikira lurus. Melintang, tegak, semua ini dikira garis lurus. Okay, so dalam matematik, kita akan lihat garis lurus daripada persamaan. Okey, apa itu persamaan? So, apabila kamu ada sata Cartesian, okey, ini kosong, ini pasti Y, ini pasti X, kamu ada garis lurus kan? So, maka kamu ada titik-titik di sini. Katakan ini 2, 7, ini negatif 1, 2. Okey, so di sini kamu ada koordinat. So, kalau ada koordinat, kamu akan melibatkan X dan Y. Okay, X dan Y. X dan Y. Untuk garis lurus. So, persamaan yang kita akan belajar hari ini, persamaan garis lurus. So, yang pertama cikgu akan ajar ada beberapa jenis dengan menggunakan X dan Y. So, kita lihat yang jenis pertama, Y sama MX tambah C. Okey, Y sama MX tambah C. Apa semua ini? Okey. Dengan ringkasnya, kita akan lihat Y dan X kamu sudah tahu. Di koordinat pada sata Cartesian. Okey. Asal ada dua titik, maka kamu akan membentuk satu garis lurus. Okey, so M ini adalah kejerunan. Manakala C ini adalah pintasan Y. Okey, so kita lihat kalau kita ada garis. Okey, katakan sini. So, ini Y, ini X. Okey, kamu ada dua titik. Ini 2, 4. Ini 8, 10. Ada dua titik A dan titik B. So, persamaan garis lurus, kita boleh persamaan garis AB. Persamaan garis AB, maka kamu guna titik untuk masukkan ke dalam sini ya. So, pintasan itu di mana? Pintasan itu di mana? Pintasan Y adalah garis lurus yang memotong paksi Y ini dipanggil pintasan Y. Maka ini adalah C. Manakala kecerunan adalah berapa landai, berapa condong garis ini adalah kecerunan garis M. Okey. So, ini pengenalan kepada persamaan ini. Di mana kecerunan, di mana pintasan. Okey. Okey, jika cikgu bagi satu persamaan, okey, X tambah Y sama dengan 4. Maka ini bukan dalam bentuk Y sama MX tambah C kan? Kiri Y saja, yang lain susun di sebelah kanan. Maka kamu perlu cari kecerunan, ini pintasan. So, kecerunan X dibawa ke kanan. Kalau positif, bawa ke kanan, negatif X. Kalau 4, salin balik, tambah 4. So, kalau tiada nombor, maksud dia 1. Perkali dia 1. Maka, kecerunan kamu adalah negatif 1. Manakala pintasan kamu adalah 4. Okey?
So, ini mencari kecerunan dan pintasan. Kecerunan adalah M, pintasan adalah C. Okey, sekarang kita akan lihat bentuk kedua. Kalau persamaan yang dibagi, X per 3 tambah Y per 2 sama dengan 1. Sebelah kiri sentiasa dengan 1. Maka bentuk yang kamu akan belajar sekarang adalah X per A tambah Y per B sama dengan 1. Maka ada maksudnya untuk setiap huruf A dan huruf B ini. Okey, huruf A mewakili pintasan X. Manakala B adalah pintasan Y. Okey, so kalau kita lihat dalam graf di sini, okey, katakan graf di sini. So ini paksi Y, ini paksi X. Maka yang bersilang ini pintasan Y adalah B. Nilai B ini adalah pintasan B. Manakala yang ini adalah pintasan X sebab dia memotong pada paksi X. So ini adalah huruf A. Okey. Bagaimana daripada A dan B ini kamu mendapat kecerunan? Kecerunan. Okey, kecerunan sudah kita tahu. Okey, ini selalu kita guna jarak menegak per jarak melintang kan? So B per A. Negatif. Okey, letak negatif B per A, maka kamu akan mendapat kecerunan. Kecerunan sama, huruf yang mewakili adalah M, sama dengan tadi. Y sama MX tambah C. M ini adalah kecerunan. Ini bentuk yang kedua. Okey, so kita sudah belajar dua bentuk. Tadi bentuk pertama. Bentuk pertama Y sama MX tambah C. Ini kecerunan, ini pintasan Y. Okey, yang ini pintasan X, ini pintasan Y. So ini bentuk kedua. Okey, so sekarang kita akan lihat lagi contoh. Okay, manakala kita lihat bentuk ketiga, AX tambah BY sama dengan C. Apa huruf yang mewakili ini? Okey, so di sini kamu perlu susun semula. Katakan A kecerunan. Okey, cikgu bagi 2X tambah 3Y sama dengan 4. Katakan ini. Okey, cikgu sudah isi masuk perkali bagi X, Y dan pintasan. So, maka kecerunan yang kamu akan dapat adalah negatif A per B. Okey, ini A. Ini B. Okey, so A negatif itu otomatik di depan, mesti isi di depan seperti yang tadi ya. Kecerunan mesti sama dengan negatif B per A yang tadi ni. Okey, so kita akan lihat okey, A 2, B 3 kita isi masuk.
Okey. Dan ke pintasan Y. Pintasan Y adalah C ya. Pintasan Y adalah C per B. Maaf jika ABC saja ini huruf bukan yang tadi ini ya, lain contoh dia. So ini C, A2, maaf tu, pintasan adalah C per B. So C di sini huruf 4, B adalah 3. Maka kamu dapat pintasan 4 per 3. 3 bentuk persamaan garis lurus. Okey, daripada pertama, bagaimana tukar X sama dengan 1, bagaimana tukar kepada AX tambah BY sama dengan C, bagaimana tukar kepada Y sama MX tambah C ya. Okey, contohnya cikgu ada X per 3 tambah Y per 4 sama dengan 1. Okey, bentuk ini bagaimana tukar kepada bentuk AX tambah Y. Okey, untuk ini kamu lihat 3 dan 4, kamu cari GSTK, gandaan sepunya terkecil. So bagi 3, 1, 4 bagi 2, ini bagi nombor perdana. So kamu dapat 1, 2, 2 bagi 2, 1, 1. Akhirnya kamu darabkan 3 ini, kamu dapat 12. Okey, so X. Okay. So untuk dapat gandaan sepunya ini, kamu darab 12. Ini darab 12. So kamu dapat 4X. Ini darab 12. Kamu batal, kamu dapat 3Y. Ini darab 12. So kamu dapat 12. Okay. Okay. Dan bagaimana pertukaran dari bentuk ini kepada bentuk ini? So, cikgu sudah bagi tahu Y mesti kiri, MX keturunan di kanan. Okey, di kanan. So, kamu lihat 3Y kekal di kiri. Okey, kemudian 4X mesti pindah ke kanan, so negatif 4X sebab positif tukar ke kanan jadi negatif. 12 kekal. Okey, Y tidak boleh ada perkali, maka bahagi di sebelah kanan. Dipindah untuk dibagi. Ini darab pindah jadi bahagi. So akhirnya kamu tulis per 3, 12 bagi 3. So Y sama negatif 4X tambah 3 tambah 4. So ini bentuk ketiga kamu. So ada 3 bentuk yang boleh saling tukar antara satu sama lain. 1, 2, 3. Okay. So akhirnya cikgu mengimbas apa hubungannya untuk 3-3. So di sini M keturunan garis, C pintasan Y. Okey. Okey, untuk bentuk ini A adalah pintasan X, B adalah pintasan Y. Okay. Untuk yang bentuk ini, okay, untuk yang bentuk ini keturunan. Keturunan kalau kita ringkasan kita tulis M
Di sini keturunan adalah negatif B, negatif A per B. Kalau pintasan Y, kamu adalah C per B. C per B. Okay, pintasan Y. Okay, so itu saja untuk hari ini. So, harap kamu boleh faham.